السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. نحمد الله تعالى ونشكره ونصلي ونسلم على سيدنا محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى أتاه اليقين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل العقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة. wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar thumma amma ba'd tamanya mari kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan taufiknya Allah Subhanahu wa taala memilih kita untuk terdiri daripada kalangan orang-orang yang memanfaatkan sebahagian waktunya dalam menuntut ilmu Allah Subhanahu wa taala dan insyaallah kita hari ini terus sambung pada muka surat 197 perbincangan berkaitan dengan al-wala' wal-bara' atau mahabbah fillah wa ma'allah dalam mensyarahkan kalam al-imam Abu Ja'far al tahawi rahimahullah qala al-imam wa nuhibbu ahlal adli wal amanati wa nubghidu ahlal jawri wal khiyana dan kita menyukai ahli keadilan dan amanah dan tidak membenci ahli kezaliman dan khianah kata syekh kata syekh ibnu abil israhimullah ini termasuk dalam kesempurnaan iman dan ubudiyah. Yaitu mencintai ahli adri dan amanah. Dan membenci ahli kezaliman dan khianah. Adalah kesempurnaan ubudiyah kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Tujuan kita hidup ini adalah untuk mengabdikan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan segala urusan kita terkandung di dalam mahabbatillah atau terkandung dalam ibadatillah melalui beberapa jalan ataupun melalui jalan-jalan yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mencintai orang-orang adil dan amanah ataupun orang-orang yang beriman adalah merupakan perkara yang melengkapkan iman itu sendiri. Mencintai orang-orang yang mencintai Allah adalah sebahagian daripada mencintai Allah Subhanahu wa taala. Okey. Ini kerana ibadah merangkumi kecintaan dan rasa tunduk yang paling tinggi dan sempurna. Ibadah yang menjadi Satu perkara yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala ialah ibadah yang disertai dengan al-mahabbah dan juga azl kepada Allah Subhanahu wa taala. Atau dalam perbincangan yang lain disebutkan tentang rukun-rukun amal qalbiyah. amal qalbiyah fil ibadah. Perkara rukun yang perlu wujud dalam hati ketika beribadah. Salah satu daripadanya ialah Al-mahabbah, cinta. Ibn Qayyim rahimahullah meletakkan tiga rukun untuk setiap-tiap amal ibadah. Pertama, al-mahabbah. Yang kedua, khawf. Dan ketiga, raja. Mahabbah, khawf dan raja. Mahabbah, bila didetailkan, tafsiran yang disebut menjadi rukun ialah al al, al mahabbah yang merangkumi azzul wal khudu iaitu merasa tunduk dan tunduk ah tunduk dan tawaduk serta hina di depan Allah Subhanahu wa taala yang mana apabila kita dengar kalimah Allah kalimah lain menjadi rendah atau tidak ada nilai bila mendengar perintah Allah perintah yang lain menjadi rendah atau tidak ada nilai itu nama mahabbah azzul wal khudu Allah perintahkan kita solat isteri kita suruh kita jangan solat hmm dengar dua perintah tadi mahabbah kita mahabbah azzul wal khudu kepada kalamullah hmm jadi dalam semua kita, kita menjadikan cinta kita kepada Allah cinta yang penuh dan tunduk dan taat kepada apa yang disampaikan. Jadi tiga rukun tadi perlu wujud dalam segala ibadah. Dalam solat kita perlu ada mahabbah, al khawf dan al raja. Al mahabbah kena ada, al khawf kena ada, al raja kena ada. Mahabbah artinya kita cintakan Allah, cintakan perintah Allah dan cintakan orang yang mencintai Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam bab solat Kita cintakan Allah dan cinta perintah Allah Yang kita sedang bertalabus dengannya Atau sedang berada dalamnya Iaitu dalam ketika kita solat itu Cintai solat itu sendiri Bukan orang yang buat dalam keadaan benci Bukan orang yang solat dalam keadaan terpaksa Ada kaum munafik, solat Dia solat tapi solat dia penuh dengan kebencian dan keterpaksaan dia solat juga tapi dia bencikan solat tersebut dia terpaksa buat perkara yang dibenci kerana dia mendahulukan kemaslahatan dunia munafik adalah orang-orang yang masuk Islam dengan tujuan untuk mendapat hak kewarganegara kewarganegaraan Islam tetapi agamanya dia tidak redha dia tak suka dengan agama Islam bila Nabi hijrah ke Madinah Munawarah dan Islam dijadikan sebagai asas yang membezakan antara dua penduduk mukmin dan kafir dan hak-hak yang diberikan kepada orang Islam itu banyak termasuk hak zakat hak salam dalam pergaulan mendahulukan salam, hak tashmitul atis, hak dalam ah, mahabbah dan sebagainya, Jadi, kaum munafik dia nak dapat hak tersebut. Dia nak dia pun dihormati, dicintai, dia pun nak zakat, dia pun nak ghanimah, dia nak macam-macam sebab dia duduk dalam negara Islam, ah, tetapi hatinya tetap benci kepada ajaran Islam. Jadi dia berpura-pura masuk Islam. Ini munafik. Dia munafik ibadahnya hanya berlaku pada zahir tapi dalam hati dia tidak ada sebarang ibadah kalbiah. Antara ibadah kalbiah yang diwajibkan dalam hati ketika ibadah adalah mahabbah. Mahabbah apa dia? Cinta pada Allah dan cinta apa yang Allah perintahkan. Tambah satu, cinta dari orang mencintai Allah Subhanahu SWT yang merupakan sebahagian daripada mencintai apa yang Allah perintahkan. Ha? Jadi kalau nak tambah bab mahabbah ni tuan-tuan akan uh, bab cara ulama bahagikan tu macam-macam dan pelbagai. jangan ha? jangan terkejutlah macam-macam cara ustaz ni sebut lain, ustaz ni sebut lain, syekh sebut lain, sebut lain. Sebab hakikatnya dia kembali pada satu. Ha? Ada yang mahabbah yang syirik, ada yang mahabbah uh, uh, yang jatuh pada mahabbah yang wajib, ada yang mahabbah yang berkongsi, ada mahabbah yang uh, berkongsi tu je tak ada masalah ha? tak ada masalah uh, boleh kita cinta sayang pada pada banyak perkara dan ada mahabbah yang kufur. Ada mahabbah yang haram. Jadi dia balik pada hukum, kalau balik pada hukum dia ada yang mahabbah yang wajib, ada mahabbah yang yang harus, ada mahabbah yang haram. Ha dia kembali pada tiga. Kembali pada tiga. Wajib, harus dan haram. Kalau kita faham hukum Kesudah hukum yang wajib apa dia? cinta Allah, cinta Rasul dan cinta kaum muminin, Iaitu menyokong mereka dalam urusan agama dan urusan kebaikan yang mereka lakukan kaum muminin. Kalau yang harus urusan yang tak ada kaitan dengan agama dan kekufuran, yang haram mencintai selain Allah seperti mencintai Allah subhanahu wa taala ni syirik iaitu ha cinta dan dengar dan taat dan menghamburkan diri kepada selain Allah Subhanahu Wa Taala macam orang yang cintakan berhala ha, dia cintakan berhala dia dengar dan taat apa yang terkandung dalam perintah agama penyembah berhala hmm, dia tak adalah berhala tetap cakap ha, tapi apa yang direka dalam agama berhala tersebut Ha, ada yang menyembah berhala-berhala musyrikin. Berhala itu hanya patung. Tetapi ajaran yang terkandung dalam penyembahan tersebut. Ada undang-undangnya, ada hukumnya. Dan dia taat ikut jadikan itu sebagai ha, dicintakan berhala, cintakan undang-undang yang terhasil daripada berhala tersebut. Sampai pada tahap khudu' itulah yang utama. Ha, jadi kat situ mahabbah ma Allah yang dikatakan mahabbah syirik kufur. Ha. Dan yang haram juga ada yang tak sampai kufur tapi haram. Ha. Maka kalau kita kepada kufur iaitu mahabbah yang harus apabila didahulukan terhadap mahabbatullah. Asalnya harus cinta anak, cinta isteri, cinta harta, cinta kenderaan, cinta semua sekali. Tapi kalau sehingga melebihkan melebihkan cinta tersebut ha. daripada mencintai Allah dia jatuh pada haram. Ha. Cintakan isteri boleh, tapi jangan sampai isteri kata bang, abang sayangkan saya bang, biar izinkan saya buka tudung. Ha, ada dua. Ha, izinkan saya buka, buka tudung. Saya serimas kalau pakai tudung. Suami yang membenarkan, ha, kalau dia isteri buat, ya, dengan uh, buat dengan uh, sendiri tanpa keredaan suami-suami halang itu, itu cerita dia langgar. Tapi ada ada suami yang Uh, memang dia reda. malah dia sangat marah kalau ada orang yang cerita pasal aurat, wanita uh, cek-cek-cek, oh rupanya dia pun suruh isteri dia buka tudung <laughs> ada orang yang begitu uh, dia, huh? hakikatnya mereka ini uh, mendahulukan cinta yang harus terhadap cinta yang wajib atau mendahulukan cinta uh, sesuatu yang ada di dunia ini melebihi cinta Allah Asalnya cinta itu kita harus, tapi jadi haram bila apabila didahulukan melebihi ha? cinta Allah. Ada yang dia tidak dahulukan, tapi dileka Dia juga masuk dalam cinta yang haram. Ha? Ya ayuhal ya ayuhal dina amanu la tulhikum tijarat wala bay, la tulhikum ya ayuhal jinah amanu la tulhikum tijarat walabiyanan zikrillah. Oh, wahai orang orang Islam, hmm? Jangan lekakan, jangan kamu dilekakan oleh tijarah dan jual beli daripada zikrullah. Okay, asalnya jual beli ni harus. Tetapi kerana berjual beli dia menyebabkan dia tidak zikrullah, tidak salat. Um, dia tidak melakukan perkara yang diwajibkan atau melakukan perkara yang diharamkan. Ketika itu perbuatan yang asal cinta harus tadi berubah jadi haram kerana dia mendahulukannya daripada cinta Allah ataupun dia meleka perkara itu melekakan dia daripada zikrullah. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalian dilekakan dengan kerja berbangga-bangga dan menambah-nambah pemilikan atakasur tambahkan harta tambahkan pangkat tambahkan kedudukan apalah apa sahaja yang orang nak kejar di dunia ini macam-macam ada orang nak harta ada orang harta tak nak dah dia dah ada harta dia nak nama ada orang harta nama nak dah ha, tapi dia nak benda lain dia nak puaskan hati dia ha, sampai benda orang kaya ni semua tapi buat benda pelik-pelik ada orang suka orang pandang pada dia tak kira cinta tak cinta suka ha, so ke, orang kecam pun tak kisah asalkan dia jadi bahan perbualan orang cukup sebut dia ada orang suka macam tu. Orang benci, orang kutuk pun tak ada masalah. Yang penting nama dia jadi jadi apa? Jadi, jadi sebutan, jadi popular. Macam-macam perangai manusia, kehendak manusia. Semua yang perkara-perkara keduniaan sekiranya menjadikan dia leka daripada Allah, dia jatuh ha, leka daripada Zikrullah, jatuh pada cinta yang haram. Itu kalau kita tengok pada hukum. Tapi kalau uh, kita tengok kepada pembahagian yang lain ada ulama bahagikan mahabbah itu kepada tiga. Uh, satu mahabbatullah, uh, yang kedua mahabbah uh, mahabbah uh, ma'allah dan yang ketiga mahabbah tabiyyah. Bagi berapa tiga. Uh, mahabbah mahabbatullah pada cinta Allah. Ini wajiblah. Cinta Allah termasuk apa? Cinta Allah, cinta Rasul, cinta orang beriman, cinta amal-amalan yang Allah taat, perintah Allah. Ini semua masuk cinta Allah. Yang kedua, mahabbah ma Allah, cinta yang lain macam cinta Allah. Cinta berhala ke, cinta raja yang sampai mengabdikan diri ada yang sembah raja, raja ini adalah tuhan di atas muka bumi macam orang cinta Firaun dan Namrud sebagainya. Cinta kepada pemimpin tertentu, jadikan perintah dia Mendahului sebuah perintah Allah dan Rasul. Ada yang sampai memuji pemimpin macam memuji Tuhan. Ada yang sampai cium tapak kaki dan minum air tapak kaki pemimpin politik, ke pemimpin dalam tarikat mana mana, ke pemimpin dalam grup mana mana, ke ayah pin ke. Apa sekalipun ini termasuk dalam mahabahma Allah jatuh sampai pada syirik. Ha, sebahagian daripada orang yang berbaju agama tetapi dia meredai perbuatan syirik kerana dia ternampak syirik ha, berlaku pada sebahagian, sebahagian tarikat sebagai contoh tak semua tidak semua ha, sebahagian daripada uh, ulama tarikat uh, ha, ulama tarikat ni mereka walaupun kita berbeza dalam bab zikrullah dalam bab sebagainya dalam bab beberapa perkara tapi tak sampai pada syirik ha, tapi ada di kalangan mereka yang sampai pada meredai perkara syirik ha, berlakunya kesyirikan ha, kerana mencintai itu mahabbah ma Allah Mahabbah ketiga, mahabbah tabi'iyah. Tabi'iyah ni mereka masukkan mahabbah musyarakah semua sekali. Mahabbah ikram al-ijral, mana seorang uh, yang tahap tak pangkat rendah hormat kepada orang yang lebih berpangkat tinggi mahabbah rahmah cinta ayah kepada seorang anak mahabbah isfaq uh, mahabbah isfaq juga uh, mahabbah uh, cinta orang yang kuat terhadap orang yang lemah atau orang macam-macam lah atau termasuk juga cinta yang tabiiyah, cinta pada hobi, macam kita cerita pada pertemuan yang lalu ni semua mahabbah musyarakah. Cara pembahagian tu macam-macam, macam-macam. Ada ulama bahagian satu mahabbah syar'iyah, yang kedua mahabbah uh, ghairah syar'iyah. Jadi tuan-tuan faham cara pembahagian tu pel pelbagai. Tetapi yang kita tahu bab cinta ni ada yang jadi ibadah, ada yang jadi syirik, ada yang yang keduniaan. Jadi saya suka pada cara pembahagian ketiga ni. Mudah. Mahabbah yang berkaitan dengan agama, berkaitan dengan apa yang perintahkan, mahabbah, mahabbah syariah, syarak. Yang kedua, mahabbah tabi'iyah, tabi'an. Dan yang ketiga ialah mahabbah muharramah. Yang sebagai ulama' masuk ke bab syariah. Tapi syariah ada dua. Ada yang diharamkan, ada yang, di, yang di, digalakkan, ada yang dilarang. Cara pembahagian pel Pelbagai, tapi tiga ni sedang nak ingat Satu, benda yang Allah suruh Yang kedua, apa yang Allah larang Ketiga, Allah SWT berikan kebebasan Allah SWT Jadikan benda harus Apa yang Allah suruh, cinta Allah Kedua, cinta Rasulullah Ketiga, cinta hukum Agama ini, cinta apa yang Nabi bawa Apa yang Allah suruh Apa yang, yang Nabi suruh Itu cinta daripada ibadah itu sendiri dan yang keempat, cinta kepada orang yang beriman. Itu sesama orang yang mencintai Allah dan Rasul. Sesama yang orang yang memperjuangkan agama Allah dan Rasul. Cinta yang harus, semua yang tak ada kaitan dengan agama. Semua yang tak ada kaitan dengan urusan agama. Selagi tidak mendahulukan cinta tersebut terhadap cinta Allah, ataupun selagi tidak melekekkan kecintaan terhadap perkara tersebut daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala dan yang ketiga cinta mahabbah mahabbah yang yang muharramah yang diharamkan satu syirik yang paling tinggi sekali cinta syirik cinta kufur macam mana kita sebutkan tentang cinta terhadap cinta cinta selain Allah menyembah mereka menyembah walid walid Allah kata Uh, zina apa ya ya tu ayat lain wal ladzina amanu ashadu hubb ashadu hubban lillah ayat sebelumnya apa ayat tadi baru dan kepala terlintas dia ada ayat yang wal ladzina amanu ashadu hubban lillah ha? dan orang-orang yang beriman tu mereka sangat cintakan kepada Allah Subhanahu Subhanahu wa ta'ala semua ayat mahabbah keluar tak keluar ayat ni. Kenapa tak keluar? Ada. Kita selalu kita baca. Minggu lepas kita baca. Wahai manusia, mana nasi tak kau min duni Allah anda dan yuhibbu nahum kahubillah. Walladzim amanu ashadu hubbal lillah. Barakallah fiq. Wahai manusia, mana yang Man yadkhulu min dunillahi andada. Di kalangan manusia ada yang menjadikan selain Allah itu sebagai sesuatu perkara setanding bagi Allah Subhanahu wa taala. Yuhibbunahum ka hubbillah. Mereka cintakan selain Allah ni macam cinta Allah. Ni cinta syirik. Ha, sembah berhala, sembah ah sembah pemimpin dan macam-macam lah. Walladzina amanu asyadu hubbalillah. Dan orang beriman, mereka sangat cinta pada Allah. Sebab cinta mereka tidak ada perkongsian. Mereka cintakan Allah dan ikhlas. Mereka cinta yang dilakukan oleh kaum musyrikin, dia cintakan Allah. Kaum musyrikin bukan tak cinta Allah. Mereka cintakan Allah tapi mereka ma'allah. Dia ada lagi cinta mahabbah ma'allah. Maksudnya dia cinta yang lain bersama dengan Allah. Dia cinta kaum musyrikin. Kita jangan sangka orang yang bukan beragama Islam ni tak cintakan Allah. Kau musyrikin cintakan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kita selalu sebut nama nama mereka Abdullah tu banyak. Ha, Abdullah ada, Baitullah ada, mereka buat haji bab. Ada cinta pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi cinta mereka tidak ikhlas. Tidak jadi mereka tidak mengikhlaskan cinta mereka hanya kepada Allah. Mereka adanya mereka memasukkan selain Allah bersama dengan Allah. Jadi bab mahabbah khasah yang sepatutnya hanya untuk Allah disyirikkan, diletakkan bersama yang lain. Ha, sebab tu mahabbah ada ulama yang cerita tentang mahabbah mahabbah khassah, mahabbah musyarakah dan mahabbah uh, syirkiyah. Mahabbah khassah dia khas untuk Allah, cinta Allah, cinta Rasul, cinta beriman. Mahabbah syirkiyah yang cinta kepada selain Allah Subhanahu wa taala, mahabbah tabiiyah atau musyarakah cinta tentang dunia. Ha, yang penting tuan-tuan bagi uh, cara nak faham macam mana sekalipun kita tahu yang mana yang wajib, yang mana yang harus, yang mana yang haram. Ha, tahu tiga ni selesailah. Mana yang ada mahabbah, cinta yang wajib, ada cinta yang harus, ada cinta yang haram. Ha. Rijalun la tulihim tijarat bukan ya ayyuhallazina terima kasih ya ayyuhallazina amantu bisurah al surah al-munafiqun ya jazak la tulihikum <tip> amwalakum wa auladukum an zikrillah an zikrillah Ha? Jadi ayat yang uh, yang puji kaum beriman rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Ha? Bila uh, istishad. Ha? kelemahan, kelemahan anda ha, lambat sebab istishad banyak ayat-ayat uh, kita dah bercampur <laughs> kekuatan. Ha? Dia tersyabun tersyabihan. Ha, ayat-ayat yang dekat, dekat-dekat. Ha, bila jarang bawa tajuk ni kadang-kadang kita tahu tu ayat semua berkaitan dengan mahabbah tapi bila keluar tu dia uh, bercampur jadi rijalun Allah ketika Allah Subhanahu memuji orang-orang uh, beriman ya uh, dan cara mereka berniaga Allah kata rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah mereka adalah golongan yang uh, tidak dilekakan oleh perniagaan mereka dan jual beli mereka daripada berzikir pada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Barakallahu fiik. Jazakallahu khair. Okey. Kata Syekh cinta kepada para Okey, ini adalah kerana ibadah merangkumi kecintaan dan rasa tunduk yang paling tinggi dan sempurna, iaitu ibadah ada mengandungi rukun mahab mahabbah, iaitu cinta dan khudu' cinta kepada para rasulullah dan nabi-nabi dan hamba-nya yang beriman adalah termasuk dalam cinta Allah Subhanahu wa taala sekalipun kecintaan hanya milik Allah dan tidak boleh diberikan kepada selainnya jadi kata cinta hanya pada Allah cinta kenapa masuk dalam cinta Allah pula cinta nabi dan rasul cinta orang beriman kerana itu termasuk dalam perintah Allah Subhanahu wa taala mencintai perintah Allah dia kata syekh Ha, cinta Allah termasuk cinta Allah tu mahabbah ha, mahabbah dan cinta pada khas untuk Allah macam mana cinta orang beriman ni yang saya kata termasuk melengkapkan cinta Allah sebab Allah yang perintahkan Allah perintahkan kita cinta pada rasul-rasul cintakan kepada orang beriman itu merupakan melengkapkan cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala makhluk lain selain Allah Subhanahu wa taala dicintai kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan bukan di samping Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Di situ kalau diletakkan istilah lebih nampak jelas. Ya, faghairullah yuhibbu fillah, almahabbah fillah. Kita ghairullah, anuhibbu ghairullah fillah wa lillah. Wala nuhibbu ahadan ma Allah. Kita cinta selain Allah fillah dan lillah. Tak boleh cinta ma Allah. Ada ulama yang bahagikan mahabbah kepada tiga. yang keempat mereka tak bincangkan. Sebenarnya sama juga. Apa dia mahab mahabbatullah, mahabbah fillah, oh, mahabbah oh. fillah oh. walillah oh. dan mahabbah oh. mahabbah oh. ma Allah. Oh. Yang keempat mahabbah oh. tabi'iyah. Apa dia mahabbah fillah? Apa dia mahabbatullah? Cinta Allah lah. Cinta Allah. Sayangkan Allah subhanahu ta'ala. Mahabbah fillah. Cinta selain Allah. Kerana ha, di jalan Allah atau kerana Allah. Fillah dan lillah. Contoh, tuan-tuan. Tuan-tuan sayangkan ustaz-ustaz sunnah ni sebab apa? Fillah. Betul? Bukan sebab dia handsome. Hmm? Gigi tak ada. Oh, tak jadi eh. Haa? <laughs> hilang gigi. Ha, kejap lagi ustaz tu jadi hitam ke, jadi tak handsome ke, ha, jadi apa lagi. Ha, kita bukan cinta sayangkan ustaz-ustaz dan ulama-ulama sunnah ni kerana wajah mereka, kerana uh, badan mereka, kerana hobi mereka dan sebagainya. Tak. Fillah. Kerana kita tahu mereka menyampaikan agama Allah. Itu tabi'iyah. Tabi'iyah. ah, ha. Tabi'iyah artinya secara tabi'i. Kita suka kepada orang-orang yang uh, yang menyenangkan kita. Hmm. Jadi, tabi'iyah. Wujud. Cinta tu mesti ada. Ustaz yang suka belanja kan? Dan kita pun suka. Ustaz pun suka juga orang yang suka belanja dia. <laughs> Sama saja. ah, ha. Bukan. Satu arah, dua arah. Kita suka. Kita suka. Ha, tapi suka tu dengan apa? Dengan adab lah. Kan takkan seratus kali <laughs> kan orang belanja je. Ha kena berpada-pada juga. Ya. Yeah. Dia ada dalam semua bab ada akhlaknya. Ha, ada akhlaknya. Ha, tapi jangan pula segan apa ni? Aku tak pernah belanja tak jangan tak. Ha, ada ha, mana perkara ni diketahui secara Lumrah Kemanusiaan kita tahu Kadar mana Kadar yang sesuai Tapi uh, Kasih sayang Sesama orang beriman Dia bukan kerana lain Kita Sebahagian daripada Kita dengar Masya Allah Ustaz-ustaz Ustaz-ustaz yang menyebarkan sunnah Di negara lain Kita sayang Kita cinta Kita doakan rahmat Walaupun kita tak pernah jumpa pun Kita tak Kita tak pernah tak pernah jumpa, ustaz tu pun tak pernah bagi salam kat dia, salam pun tak pernah, duit lagi tak dapat lah. <tuk <tuk tak ada apa-apa, belanja tak ada. Tapi, itu tu yang cinta mahabbah fillah. Cintakan dia kerana fillah, kerana sama-sama mencintai Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita faham, kita faham bahawa mereka ni bawa manusia kepada jalan Allah. Sebab tu dinamakan bakcinta ni mahabbah fillah atau mahabbah lillah. Mahabbah fillah bertemu dan berpisah uh, atas dasar agama Allah macam kita buat sekarang mahabbah fillah. Kedatang kelas, ha, uh, betul kalau uh, saya saya cakap dengan kawan-kawan lah. Uh, cinta dengan saya tak dapat apa-apa. Kecuali apa kita belajar aja. Lepas pada tu, tak ada pangkat, tak ada duit, tak ada apa yang apa semua ni. Yang lain tu tak ada macam macam orang lain. Sekadar kita hadir belajar ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. sekadar gawan macam biasa Yang lain. Sebab apa tak ada apa-apa kepentingan yang yang tuan-tuan ha, boleh dapat. Kecuali sekadar ilmu yang sedikit dan kalaulah perkara itu membawa kita lebih dekat pada Allah, insya-Allah kita datang ikhlas maha, um, kita mahabbah fillah. Mahabbah fillah. Dan, perkara sama sebaliknya. Ha, saya datang sekalipun ha, bertemu tuan-tuan sebagainya memang kerana-kerana mahabbah fillah. Kita ma, nakkan ha, sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di uh, disebarkan, difahami, disayangi dan diamalkan. Uh. yang lain adalah uh, konsekuensi ataupun apa yang timbul berkaitan dengannya. Uh. timbullah uh, bila ada kuliah uh, maka takkan kuliah tak pakai elektrik, tidak? Takkan tak pakai mikrofon, takkan tak pakai meja, takkan tak ada kos-kos yang lain, Hmm. dan sebahagian pada keadaan hmm. kita rasa perlu bagikan sagu hati pada penceramah sehingga keadaan tak perlu waktu saya saya tempat kata kalau ada masalah kewangan boleh stop yang lain tapi ceramah jangan stop ah ha? jangan cerot stop kecuali lah kalau yang kita tahu bahawa penceramah memang tak dapat hadir kerana ada masalah berkaitan dengan kewangan tapi selagi boleh ha? jalankan uh, kuliah dan perkara itu tidak menjejaskan jangan itu jadikan itu sebagai perkara utama Ha, yang penting cukup kos untuk ha, sewa bangunan ha, untuk ha, segala facility yang ada sebagainya yang lain tu boleh ha, ha, di, kerana tujuannya sama kita semata-mata kita hadir ke mana-mana tempat ilmu untuk sebarkan ilmu dan untuk cari cari ilmu ini nama mahabbah fillah mahabbatullah mahabbah fillah dan mahabbah lillah lillah ni kita cinta ha, semua perkara kerana Allah tadi kita cinta mahabbah fillah ni mahabbah kita bertemu berpisah kerana Allah Subhanahu wa taala macam mana kita bincangkan dalam bab tujuh orang yang akan diberikan uh, payungan di bawah arasy ketika di mahsyar uh, bila, rajulani tahabba fillah Salah satu golongan golongan keempat keempat ah eh? uh, pertama imam bun adil wa syabun uh, uh, imam bun adil wa syabun fi ibad jarabbi wa rajulun qalbuhu ma'alakum bil masajid wa rajulani tahabba fillah yang keempat dan ha, dua orang lelaki yang saling mencintai fillah ijtama' alai wa iftaraqa alai bertemu dan dia berpisah kerana Allah kerana Allah Subhanahu wa taala mahabbah lillah lebih kurang sama tapi dia kata nak apa? Kita mencintai perkara yang lain. Kita mahabbah lillah, kita mencintai orang yang bukan kita bertemu, kita tak bertemu dengan dia, kita tak berpisah dengan dia, tak pernah jumpa dengan dia, tak pernah salam dengan dia tapi hanya lillah. Ha? Tapi yang fillah ni yang jumpa, yang kita duduk, kita bergaul dengan dia, buat baik dengan dia, fillah. Ah ha, ini masuk dalam kita, kita, kita yang sama, mahabbah fillah, mahabbah lillah. Mahabbah yang dilarang apa dia? Mahabbah ma'allah. Allah. Mahabbah ma Allah iaitu mencintai selain Allah bersama Allah yang kita seperti mana bincang tadi dan mereka tak masukkan bab seterusnya mahabbah tabiiyah itu tak ada baik tak dibincang agama mahabbah yang tabii. mahabbah tabii ini bincang bab khas. Mereka bincang bab khas cinta cinta apa sekalipun kalau leka terhadap perintah Allah atau mendahulukan daripada Allah cintanya jatuh pada haram. Okey. Jadi Syekh terangkan kat sini, Syekh kata, fa ghairullah yuhibbu fillah. Selain Allah itu dicinta fillah, la ma Allah, bukan bersama dengan Allah, iaitu tidak boleh menandingi cintanya dengan cinta Allah. <coughs> ada orang yang uh, cinta kepada uh, seseorang bukan lillah. Betul lah ada. Zahirnya lillah Macam-macam lah hmm. Ada orang yang Fans pada Ustaz tu Lepas tu jatuh cinta Berlaku tak? Berlaku Sekarang ada dua Ada dua Ada dimasuki Mahabbah tabi'iyah Tabi'an Kalau Ustaz tu handsome Baik ke Memanglah ada orang jatuh cinta ha, Ada orang jatuh cinta Pada satu hari Uh, tak silap saya Syekh Luhaidan. Saya tengok YouTube. Syekh Luhaidan tak silapnya. Ataupun asal uh, ah, tak tahu. Ah, syekh ni saya, saya lupa lah, saya lupa. Ah, seorang syekh. Uh, masa tu seorang perempuan telefon. Ni YouTube tu lama dah. Dia kata Syekh, tolong doakan saya uh, uh, agar uh, dijadikan isteri kepada Syekh Abdul Rahman Al-Arifi Syekh Arifi Syarifi dah handsome lah Syekh yang fasih, handsome, ha, seorang doktor, profesor, cukup cukup lah. Ha. Jadi Syekh yang yang jawab ni, tak ingat Syekh siapa. Saya lupa video tu. Tapi live. Ha. Syekh tanya, kau cintakan kau nak jadi isteri Syekh Arafi sebab dia harta dia ke, sebab muka dia ke, atau sebab ilmunya? Sebab ilmu dia. Sebab ilmu, ilmu dia. Syekh pun kata ya Allah S.W.T. kawinkanlah dia dengan tak silap syekh ada seorang syekh Syekh Al Haidan syekh, syekh, syekh yang dah tua yang alim tetapi lebih alim daripada Syekh Arifi lebih tua dan tidak berwajah tidak mempunyai ketampanan jadi masa tu bila syekh doa macam tu dia pun ketawa semua yang mana yang ada di studio yang termasuk ini semua ketawa Artinya, Hakikatnya dia cintakan Syekh Abu. Ha? Kalau betul-betul cintakan ilmu Syekh semata-mata, ilmu Syekh Arifi, ramai lagi ulama yang lebih alim daripada Syekh Arifi. Maksudnya ada situ apa? Ada tabi'i, ada tabi'i. Kan selain pada cinta, ha? sebab itulah tak semua ustaz masuk minang orang orang terima. <laughs> kan? Walaupun dia, belum tentu. Ha, walaupun dia mengaku dia alim, tapi belum tentu terima. Ha, mungkin wajahnya, mungkin kulitnya, mungkin hartanya kurang. Ah ha, tabii. Tak boleh marah juga. Tak kena marah orang. Kan? Ya. Sebab bukan sebab pertemuan ataupun sebab ha, kita tonton video atau mengambil ilmu itu disebabkan oleh uh, wajahnya ataupun hartanya atau uh, perkara yang lain. Itu mah hamba tabiiyah. Tabiiyah ni tak boleh salahkan siapa, tak boleh betulkan siapa. Ah ha, tak boleh kalau ada seorang ustaz masuk pinang anak kita, anak kita terima, eh ni ini ustaz ni. <laughs> Jangan paksa anak kahwin dengan ustaz. <laughs> Hanya ke? Yalah, tapi betul fahamkanlah. Ha, secara tabii terangkan maslahat kalau ada ada ke, ada kebaikan tak apa. Ah, ha? tapi bukan semata-mata bab tabii ini kita bila kita uh, kita hormatkan ustaz dan sebagainya, lepas tu kita paksa anak kita kahwin dengan siapa-siapa uh, yang uh, yang kita rasa kita boleh uh, ni, kita uh, dia ada bawa agama sebagainya. Tapi bagus dari segi apa? kita boleh balancekan. Ha, kita boleh balancekan. Maksudnya, baguslah kalau Ustaz tu dia alim ke, dia baik dan sebagainya. Ha, dan sesuai boleh. Tapi bukan semata-mata kita dengan alasan bawa agama kita paksa anak-anak ha, ataupun siapa-siapa untuk mencintai atau membenci siapa-siapa ha, kerana perkara tabii. Perkara tabii jadikan dia tabii. Jadi kan dia tabi'i. Jadi kalau nak kahwinkan anak pun dengan mana-mana ustaz, biarlah yang sesuai juga dengan cita rasa anak. Anak yang tak suka dimadukan jangan paksa dimadukan. Betul tak? Ini kadang-kadang saya cerita ni bukan saya bukan boleh tak berlaku berlaku. Cinta-cintalah. Ha, kalau ikutkan ke kemaslahatan ustaz dia buat cerita kahwinkan ustaz kan. Kita pun seronok. <laughs> kan? Tapi tidak begitu. Ha? Apa yang boleh pilih tapi pilihlah yang sesuai dengan juga tabi'i, sifat tabi'i seorang anak, meraihkan perasaan dia status-status ha, yang lain juga perlu dilihat ha, selain daripada ilmu kecuali lah kalau mereka semata-mata memang sangat cintakan ilmu dan ahli ilmu, Ini sampai level yang tak kisahkan yang lain, dan perkara yang lain mereka dah tak perlukan kerana dah sempurna hmm? ada keluarga yang memang sempurna ha, nak dapat apa? duit dah cukup? Ha? apa semua jadi mereka perlukan yang lain beruge perkara yang lain dan sebagainya itu adalah sesama sendiri sebab tu mahabbah ada mahabbah mahabbatullah mahabbah fillah walillah dan satu lagi mahabbah ma Allah ditambah dengan mahabbah tabiiyah yang dibincangkan sebab yang tersendiri berkaitan dengan Allah ni ada tiga istilah mahabbatullah mahabbah fillah walillah dan mahabbah ma Allah yang pertama wajib Uh, yang kedua pun wajib uh, yang yang merupakan menyempurnakan yang kedua ha? dan yang ketiga adalah uh, haram. Hmm. Cuma kadar yang ketiga tu bincang dia detail lagi saya akan bincangkan. Mana yang kedua? Yang kedua kita cinta orang yang mencintai Allah. Dia pecah ada dua. Untuk rasul-rasul, untuk nabi-nabi okeylah, confirm tak salah, maksum. Tapi mencintai mahabbah fillah ni, orang yang kita cinta kadang-kadang buat hal pula. Kita sayang pada ustaz tu sebab dia sebarkan sunnah. Sayangkan pada ustaz tu kerana bantu orang. Tapi kadang-kadang dia buat salah. Mana adanya sebab untuk kita cinta, ada sebab yang kita tak cinta. Jadi bergabungnya dua, apa hukumnya? Itu yang akan Syekh bincangkan. Okey. Makhluk lain selain daripada Allah dicintai kerana Allah, itu fillah, bukan di samping Allah, bukan ma'allah. Ini kerana orang yang mencintai suka kepada perkara yang disukai oleh orang yang dicintainya, benci pada apa yang dibencinya, patuh kepada orang yang patuh kepadanya, memusihi orang yang memusihinya, reda kerana dia reda, marah kerana dia marah, menyuruh dengan apa yang disuruhnya dan melarang dari apa yang dilarangnya. Dia akan menepati orang yang dikasihinya dalam semua perkara dan keadaan. Ha, betul lah cinta yang sempurna begitu ha, kita sempurna yang ha, sempurna begitu. Dan perkara ini hanya berlaku pada Allah. Hanya berlaku pada Allah. Selain Allah dengan kadarnya, dengan kadarnya, kadarnya dia apa? Kita ha, sayang kepada anak kita. Kita beri sayang anak, anak kita bawa kawan. Contoh, dia nak belanja kawan. Automatik, ayah bagi duit tak? Bagi, kadang-kadang anak-anak anak ni happy. Ya, ini nak belanja kawan lah. Kan? Ayah kerana sayangkan anak, dia pun sayangkan orang yang anak dia sayang. Ha, sayang. Ha. Sama juga dalam bab sebaliknya. Ha. Ayah tak sukalah yang tu dia... Ha ayah bagi dia uh, jawatan tu dia suka buli adik kat sekolah contoh kan ayah ni otomatik ayah ada perasaan eh dia ni pula yang buli anak aku selama ni <laughs> baru nak lantik kat syarikat contoh rupanya ada cerita lain tak ada kaitan agama tak ada kaitan apa tapi per otomatik anak ah, ayah seorang ayah rasa apa tak suka dengan orang yang tak disukai oleh anaknya tapi dengan kadarnya kadarnya dia jangan sampai mengambil hak Ha, orang lain, Jangan sampai menghalang hak orang lain. Ada bab yang dibenarkan. Ha, tapi untuk Allah, Allah itu maha sempurna. Ha, sempurna dalam segala-galanya. Dalam lima perkara yang disebabkan pada kalau kita cerita tentang Allah, maksudnya berkaitan dengan Allah, lima, lima bab. Zat Allah bila kata, inna Allah ta'yiban, sungguh Allah itu baik, sempurna. Baik sempurna kat mana? Pertama pada zatnya. Yang kedua pada nama-namanya. Yang ketiga pada sifat-sifatnya. Yang keempat pada perbuatannya dan kelima pada hukum-hakamnya. Hukum-hakamnya sama ada bab boleh pecah pada dua bab qada qadar, bab hukum irada kauniah dan bab hukum syara irada syariah, hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Ini sempurna semua sekali. Dia tak ada mahabbah cinta Allah ni cinta yang khas, cinta yang sempurna tak ada kurang sebab Allah Maha sempurna. Cinta pada Nabi begitu. Juga begitu. Sebab Nabi tidak akan, akan bercakap ha, kecuali apa yang Allah wahyukan. Bak agama. Tapi dalam dalam kehidupan Nabi ada perkara yang kita tahu urusan Nabi ni apa yang Nabi buat ini, 100% berkaitan dengan kemanusiaannya. Ini yang jadi sunnah tabi'iyah tadi. Sunnah ha, kita benda sunnah jibiliyah. Sunnah ikut pada Nabi Jibril, Nabi orang Arab, maka Nabi pakai jubah. Nabi pakai serban. Nabi orang Arab, Nabi makan kurma daripada bang, panah pasir. Ha, Nabi, apa yang Nabi pakai, apa yang Nabi makan, apa yang Nabi buat sebagai manusia, tak termasuk buat agama. Kecuali apabila di-highlightkan. Apabila di-highlightkan. Seperti makan tangan kanan, dah tak jadi jibiliah dah. Dah jadi sunnah syariah. Sebab Nabi suruh dengan tangan kanan. Ha, dia tak jadi Benda -benda jibiliah. Benda-benda jibili ni, berubah jadi syarak bila apabila Nabi SAW tentukan. Nabi tetapkan sama ada Nabi suruh jadi yang diwajibkan di, di wajibkan atau disunatkan atau Nabi larang dia jadi benda yang makruh ataupun haram. Asalnya tak ada kaitan. Makan tangan kanan kiri pun ada kaitan pada asalnya. Tapi bila Nabi SAW dah suruh dan Nabi larang. Nabi suruh makan tangan kanan. Nabi larang makan tangan kiri. Ketiga-tiga hukum tu sama ada jatuh kepada haram atau jadi makruh. Bab akhlak. Bab akhlak, bab adat. dan sebagainya. Jadi, uh, itu kita tahu. Tapi kalau bab Nabi tak sentuh. Hmm? Contoh Nabi SAW pakai capal. Nabi pakai capal. Capal ni betul tak Nabi pakai? Betul. Sunnah tak sunnah? Sunnah tak sunnah? Dalam bidang apa? Dalam bidang usul fiqh tak ada apa-apa. Tak ada kaitan dengan agama. Usul fiqh ni berkaitan dengan lima hukum. Betul? Dalam fiqh pun tak masuk. Dalam hadis, ya. Yeah. Apa sahaja yang berkaitan dengan Rasulullah Sama ada yang Nabi SAW dalam suruh Atau Nabi larang Apa yang Nabi buat Atau Nabi ikrarkan Atau yang disifatkan kepada Rasulullah Sebelum Nabi turunkan wahyu Atau selepas turunkan wahyu Atau apa sahaja berkaitan sifat Rasulullah Khalqiyah atau khulukiyah Semua sekali sunnah Jadi muhadithin Dia tak cerita tentang hukum hakam je Dia cerita tentang semua berkaitan diri Rasul Rasulullah Tetapi hukum hakam rujuk balik Tengok balik yang mana berkaitan dengan hukum haram, yang mana harus, yang mana. Jadi ada dah sunnah-sunnah yang sunnah jibiliyah. Sunnah jibili. Termasuk Nabi pakai capal. Pakai capal ni apa hukumnya? Harus jibili. Bukan Nabi ajar datang pakai capal. Kenapa? Beda nama jibili, bukan Nabi saja. Selain Nabi pun macam tu. Bila nama jibili, Nabi pakai capal. Abu Jahal pakai capal juga. Abu Lahab pakai Capal juga. Nabi makan kurma. Abu Lahab makan kurma. Abu mana pun makan kurma. Pakai jubah. Abu Lahab pun pakai jubah. Faham? Itu nama Jibril dia. bukan khas untuk Rasulullah. Nabi bukan buat kerana agama. Kerana itu merupakan adat dan kehidupan harian Nabi SAW sebagai seorang manusia, sebagai seorang Arab. Tapi ada benda Jibril yang Nabi angkat jadi syariat. Seperti bersiwak. Dah jadi syariat. Benda ni jibili asalnya sunan fitrah. Sunnah fit, fitrah asalnya. Tetapi dah Allah dah, dah disyariatkan. Nabi dah jadikan Nabi laula anna ala ummati la amartuhum bis siwak inda kulli salah. Kalau aku tak merasa berat terhadap umatku, aku akan perintahkan dia gosok gigi atau bersiwak pada tiap-tiap kali dia nak solat. Jadi tak boleh kata ini sunnah jibiliah. Ya, asalnya jibiliyah tetapi dah diikrarkan. Dah disuruh dia jadi syariah. Dia tak sama macam sunnah jibiliyah boleh buat. Ha, kalau buat dengan niat ikut berapa pahala. Benda ni juga poligami. <laughs> poligami masuk mana? Asalnya jibiliyah. Orang Arab dah amalkan dah sebelum Nabi datang. Bukan Nabi perkenalkan. Tetapi hukum hakam berkaitan dengan poligami adalah syariah. Syar? Syariah. Tak tahu ada poly, uh, Banyak soalan tanya kat saya. Ha, saya tahu ada isu. Ada isu berkaitan dengan Jibiliah ke? Atau dia? ya, dia asalnya Jibil. Jibiliah. Tetapi Jibiliah yang dah diakur oleh syarak dan ditetapkan hukum hakamnya. Maka tak dibincang Jibiliah macam tu saja. Dan tak boleh kata syarak secara mutlak. Sehingga menafikan sifat Jibili. Ha, jadi kalau... Ha, seseorang isteri tak nak dimadukan apa hukumnya? tuan, -tuan ada isteri semua kat sini isteri satu betul? ada yang sembunyi tak tahu semua satu isteri kita tak nak dimandukan apa hukumnya? Ah, apa sebabnya? tabi'iyah ke syariah? kalau kata tabi'iyah dia bukan menafikan tapi tak nak lah dia tak nak, tak nak lah <laughs> kan faham? tak nak ada benda Allah haruskan, kita pun tak nak. Betul? Secara jibilinya, wanita tak, suka dimadukan, takkan kata haram, awak tolak hukum Allah. Bukan tolak, tapi saya tak nak. <laughs> cuma dia tak ada buah hukum. Suami dia kalau tiba-tiba kahwin, dia tak ada kata. Ha, dia tak, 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 boleh nak paksa, nak putuskan. Sebagaimana dia tak nak. Ha? suami dia, saya, laki pula jawab, ni jawapan saya. terima lah. terimalah. Itu jibili. Laki pula jibili, dia suka, suka kahwin lebih. <laughs> Betul. Perempuan secara jibilinya tak suka dimadukan. Lelaki secara jibilinya suka kahwin. Lebih betul. Yang cakap satu-satu je tu. -satu yang satu je. Hanya sayang je. Itu mulut dia. Hati dia confirm. Ada berbunga atau takut. Cuba kesian dan sebagainya. Macam-macam. Tapi kita sebagai seorang lelaki. Confirm. Takkan berani untuk buat sesuatu yang mendatangkan risiko. Betul? Risiko banyak nak dapat seronok sikit saya banyak kita pun walaupun ah, bagi ada ada isteri sebagainya, dah sahabat kita isteri kasih kan tak tanya lagi bila dah syukurlah dapat isteri macam tu tapi tengok sampai bila-bila tak jadi lagi anda dengar dah berapa tahun dah <Syukurlah> tak jadi lagi sebab apa ada risikonya ada risiko ada tanggungjawab syariat Islam bukanlah menghalang dan menyuruh perkara-perkara jibilin tanpa hikmah. Ada hikmahnya. Dan hikmah itu sangat sesuai dengan syarik kehendak dan fitrah kita sebagai seorang manusia. Kalau kita nak, nak, nak madukan seorang wanita, adakah kita boleh madukan dengan mengurangkan hak yang ada pada wanita tersebut? Mana ada wanita yang sanggup selama ni kita bagi. dia cakap ni, tiba-tiba ada orang lain bersama dan ambil hak dia. Sebab tu kemampuan kena double lah. <laughs> Kemampuan yang kena double kena makan gaji awal bulan, akhir bulan, lepas pada akhir bulan habis. Datang orang kedua, artinya benda yang sama kena kongsi dua. Mana-mana wanita pun takkan setuju. Betul? Secara jibili. Walaupun kita, walaupun sokong Sokong kepada kita, sokong dan kita terima. Tapi secara jibilinya, seorang pun tak nak haknya dikurangkan. Kalau sakit gaji pas-pasan, kan <laughs> cukup-cukup makan, kita nak kahwin dua, dia bawa keburukan. Bawa apa? Nampak buruk boleh kata sebab apa? Sebab ada hak ataupun kebiasaan yang akan dikurangkan. Benda itu akan menyebabkan huru hara dalam sebuah keluarga. Itu secara fitrah. Artinya kita kurang bijak dalam memilih perkara yang disyariatkan. Satu pun syariat, dua pun syariat, tiga pun syariat, empat pun syariat, lima haram. Ha, dia satu sampai empat. Pilihlah yang mana sesuai. Tetapi kita perlu tahu, kita adanya, kita juga perlukan kepada kebahagiaan dalam dalam keluarga. Perlukan meraihkan perasaan anak-anak, anak, isteri sebagainya. Jadi perlu dijalankan sesuai dengan sesuai dengan kemaslahatan. Sesuai dengan kemaslahatan. sebab itulah, saya borak seorang syih, lama dah borak. Saya kata negara kau, kebanyakan kahwin dua ke, kebanyakan tak adut kawin lebih ke atau kawin satu jawapan satu dia kata mesti gaji cepat orang ni lepas lepas je kan cukup-cukup -cuk makan betul lah kata. punca utama situ pendapatan cukup-cukup negara yang pendapatan banyak macam negara Arab sebagai dia orang ada pendapatan lebih memang banyak berlaku-laku sebab mereka mampu beri mereka mampu berikan sesuatu yang tidak mengurangkan hak dan kebiasaan isteri pertama mereka kenapa tajuk isteri ni harap-harap isteri saya tak tengok <laughs> Okey. <laughs> yeah? ya yeah? mahabbah ya mahabbah masuk Okey. takut juga cerita-cerita lebih-lebih Ah, ha, tajuk ni bukan sakat salah cakap cakap pun bermasalah <laughs> cakap buka tajuk pun ber bermasalah tak payah dengar penditilan jadi harap-harap kita teruskan saja. Jibili fitrah lah, secara semula jadi, secara semula semula jadi. Ini kalau bab-bab berkaitan dengan uh, memang syariat, syariat menyusun. Uh, bab jibil ini kalau bila dimasuk bab syariat, syarat menyusun untuk kemaslahatan, susun dan letakkan undang-undang dan atur. Uh, bukanlah uh, maksudnya kalau kita kami berjuang sunnah mesti kahwin dua. Uh, bukan, tidak sebenarnya. Uh, tapi betul lah kahwin dua, maksudnya membuktikan adanya kemampuan. Ha, dia ada punya kemampuan, adanya kesediaan, bertanggungjawab, ada banyak benda lain. Tapi kalau kemampuan tu tidak ada, uh, bersabarlah dulu. Bersabar dulu. Sebab Nabi letakkan beri seorang nak kahwin, Nabi kata, Manasata aminkum, ya, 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 ya ma'asyar syabab, Manasata aminkum, alba'ah falitazawwaj. Siapa yang mampu dari kalangan kalian, maka adalah kahwin. Itu untuk syabab yang memang lebih lagi memerlukan kepada perkahwinan untuk jaga ha? agama dia. Ha? al Nabi syaratkan kemampuan. Yang nak tambah dua lebih-lebihlah kena mampu. Anda bukan tolak. anda bukan tolak. anda cerita benda ni tapi ramai yang jadi bermasalah bila cara praktiknya dia cerita tentang poligami tak tapi tak cerita tentang al-istitaah. Al-Istita'ah diletakkan pada syabab yang paling awal, paling yang baru nak cari isteri yang pertama, mesti mampu. Artinya yang kedua, lebih-lebihlah disyaratkan mam, mampu. Ha. Sebab itulah zaman dulu, yang kahwin lebih ni lambang kepada apa? Kekayaan. Dululah. Orang tu kaya, mampu, sebagainya. Orang tu zaman Nabi Suat tak kaya pun. Zaman Nabi ada peperangan berlaku. <laughs> ada peperangan. Tak ada isteri pun mereka ada hampa, ada semua sekali. Ha, dan benda tu dah diterima ha, dah tak ah, bukanlah jadi perkara yang merosakkan ah, hubungan kekeluargaan. Jadi kalau kita dah praktik zaman sekarang memang kena berjuang lebih. kerana rezeki dan ah, kita pun kita mampu ah, dengan kadar kena sesuaikan dengan ah, uh, kemaslahatan. Satu so, bab ini bab cakap best. Dah buat tetek malam ajak kawan jumpa. Huh? Betul tak? Sebab tak ada tempat nak duduk. <laughs> tak ada duduk. Lepas tu kita balik rumah, dia balik masjid. Dia etikaf, Masya Allah. Okey. Minta maaf dah, Ustaz. Ustaz, Ustaz yang dua tu, anak gurau je. <laughs> ada yang dua, ada tiga. Ya tak Ustaz sama. Itu biasalah. Okey, kita sambung sikit. Keluarga ni ramai dua. Termasuk ayah <laughs> nah. Alhamdulillah. Okey. Ini kerana orang yang mencintai suka kepada okey dah, dah tadi. Bah, Allah Subhanahu Wa Ta'ala cinta kepada orang-orang yang berbuat baik, orang-orang yang bertakwa, orang-orang bertaubat, orang-orang yang mensucikan dirinya. Dan kita cinta kepada orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Inna Allah yuhibbul muhsinin yuhibbul muttaqin wa yuhibbut tawabin yuhibbul mutatahhirin wa yuhibbu wa nuhibbu man ahabbah Allah kata syekh kita cinta apa yang Allah Subhanahu taala cinta jadi bila Allah cinta pada orang bertakwa orang muhsinin orang mutatahhirin sebagainya kita pun kena cinta orang-orang ini macam mana caranya Allah suka pada orang yang menyucikan diri. Kita pun buatkan dengar orang nak buatkan tempat wuduk, kita sediakan tempat wuduk. Sediakan tempat solat, sediakan tempat orang buat kebajikan. Allah suka pada al-muhsinin. Orang muhsinin. Ada orang yang nak bagi muhsin yang kita tak mampu cari siapa orang yang memerlukan. Ada orang yang buat persatuan untuk sampaikan kebajikan. Ada orang yang pergi tolong mangsa banjir. Kita tak mampu. Tapi mereka ada mampu dengan tenaga. Tu muhsinin. Jadi mereka Allah yuhibbul muhsinin kita pun bantu mereka dalam buat perkara ihsan ini semua termasuk cinta wal mahabbah fillah walillah Wallahu la yuhibbul kha'inina wa la yuhibbul mufsidina wa la yuhibbul mustakbirin wa nahnu la nuhibbum aydha wa nubghidhuhum muwafaqatan lahu subhanahu wa ta'ala Allah tak suka pada orang yang khianat orang-orang yang melakukan kerosakan orang-orang yang sombong dan kita juga tidak sayang dan cinta pada mereka dan kita membenci mereka kerana ingin menyesuaikan ha Perasaan, cinta kita dengan cinta dan cinta Allah dan benci kita dengan apa yang Allah Subhanahu taala benci. Okey, bab ni jelas. Wa fi sahihaini dan dalam sahihain. 'Anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sebut thalathun man kunna fihi wajada halawatal tal iman. Tiga perkara. Siapa yang ada tiga perkara pada dirinya dia akan dapat Kemanisan iman Maka tiga perkara ini ada pada kita InsyaAllah Kita ada bab kemanisan iman Artinya apa? Kita iman bukan kerana Allah suruh Dan Nabi suruh Dan paksakan diri untuk ikut Allah dan Rasul Bukan paksa munafikin ya. Munafikin bencikan Allah dan Rasul Dan bencikan agama Allah Kita memaksa diri untuk salat Bukan benci kita sayangkan Allah, sayangkan Nabi, sayangkan ibadah. Cuma nafsu ni yang kita paksa untuk ni, itu tak termasuk dalam kebencian yang dibenci, disebutkan pada golongan munafik tadi. Munafik bencikan Allah, bencikan Rasul, bencikan ibadah solat. Dia bukan paksa, sahaja. terpaksa kerana benci. Kita sayangkan Allah, sayangkan Rasul, sayangkan perintah Allah, sayangkan solat. Masa solat paksa diri kita. Kerana diri kita pun kita sayang, tapi kerana kita sayang satu benda tapi diri kita ada perasaan malas. Ada perasaan malas. Kita nak duit, kita nak makan. Tapi kawan ajak nak makan. eh, dia dia makan, sedap tu. Tapi malasnya nak gerak. Malas tu ada, bukan benci. Ha, itu itu kena paksa. Bab agama tu kita, kita paksa. Kita paksa diri. Kita cintakan Allah, cintakan Rasul, cintakan perintah Allah dan paksa diri kita untuk taat kepada perintah Allah SWT. Itu tak sama dengan kebencian yang kita maksudkan, yang kita cerita tadi berkaitan dengan golongan munafik. Ha, tak, sama, tak sama. Jadi, dalam hadis ini, kata, ada tiga perkara. Bila tiga perkara ini wujud pada diri seseorang, Ah, maka dia akan mendapat kemanisan iman. Manis iman macam mana? Dia tak terpaksa dah. Dia tak payah paksa diri dia. Dia sendiri rasa manis perkara tersebut. Apa dia? <tuk> mankan Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwa huma. Siapa-siapa mankan Allah wa rasuluhu ahabbu ilaihi ahabba ilaihi mimma siwa huma. Siapa-siapa yang ah, menjadikan Allah dan Rasul yang paling dicintai melebihi keduanya. Kalau sampai bertahap ni, dia memang fit, memang dalam hati dia memang betul-betul cintakan Allah dan Rasul. Bila cerita apa yang Allah nak, Rasul nak ya, dia memang mendahulukan daripada yang lain. Sampai tahap begini, dia akan rasa kemanisan iman. Dia tak, tak akan rasa terpaksa. Dia tak akan rasa terpaksa. Adakah senang nak capai? senang untuk disebutkan nak capai perlukan pada mujah mujahadah. Yang kedua. Wa man kana yuhibbul mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Dan barang siapa yang mencintai seseorang, dia tidak mencintai dia kecuali kerana Allah illa lillah. Kat situ tulis illallah tukar, buang alif tu. Wa man kana yuhibbul mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ha dekat situ tulis alif dalam lamha buang satu alif. Bukan illallah, illa lillah. La yuhibbuhu illa lillah. Hmm? salah tersalah. Barang siapa yang mencintai seseorang, dia tidak mencintai dia seseorang itu kecuali lillah kerana Allah. Ha, ini ni benda penting. Kalau kita cinta seseorang kerana bersebab selain daripada Allah, memanglah akan pisah semula. Akan uh, akan ada sebab untuk uh, kita berpisah kerana selain daripada Allah, selain Allah itu dia akan ada sifat kekurangan. Kalau cinta kerana Allah, tak ada apa, -apa yang kurang. Katalah kita tolong seseorang kerana Allah, lillah dapat pahala tak? Allah tengok tak? Dapat. Dapat pahala Allah tengok, Allah lihat dan semua sekali. Dia tak ada apa-apa. Orang tu terima kasih, tak terima kasih, betul dia apa? Ha, kita tolong seseorang, tak mengharapkan dia terima kasih, tak terima kasih dan semua sekali. Kan? Masa kita bagi tu, kita bagi ikhlas kerana Allah. Habis dah cerita dia. Kita tak, tak ingat dah pemberian tu sebab kita buat pun kerana kita dan Allah Subhanahu Taala. Kita cintakan Allah. Sayang dia kerana Allah. Ha, kita tolong dia kerana Allah. Jadi apa yang tinggal kat hati? Tak tinggal apa-apa lah. Hmm, tak tinggal apa-apa. Hmm. Tapi kalau kita cinta dan sayang dia, adanya perkara lain, ha, perkara lain ini yang menyebabkan kita kecewa kadang-kadang. Kita sayangkan anak, betul? Didik dia, sayang dia, bagi dia sampai masa dah besar tak kenang jasa. Hmm, kita korban banyak untuk anak-anak. Ini akan berlaku. Sampai masa dia lebih mendahulukan duit yang tertentu masa kita dah tak ada kerja sekarang ni kuat lagi semua. Masya Allah. Sampai satu masa tenaga dah kurang, kerja tak ada. Dulu mohon kerja bolehlah. Apa pun boleh buat. Tak dapat kerja yang bagus, dapat kerja yang biasa-biasa pun boleh lagi cari duit. Tak dapat kerja yang orang tepuk tangan, jadi tukang tepuk pun dapat. Ha, <laughs> dapat boleh dapat duit, macam-macam ha, boleh buat sampai masa kudrat kita kurang apatah lagi bila waktu kita sakit sangat mengharapkan pada manusia pada orang yang menjaga bila itu kita akan datanglah. kita oh, kekuatan makin kurang, kepercayaan diri makin kurang orang pun makin kurang hormat orang ha, tak bergantung dah orang hormat, hormat pun tinggal sejarah Ha, tak ada apa-apa yang kita miliki masa tu perasaan kecewa cepat datang. Perasaan sedih cepat, cepat ada sebagai seorang manusia. Tapi kalau kita kerana lillah serahkan pada Allah. Dulu kita buat, kita didik dia ni, kita didik dia kerana Allah dan serahkan pada Allah, ha, kita hanya doa kepada Allah jangan risau. Allah Subhanahu Wa Taala yang mewakili kita. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Kita cerita buat ni takut tak? Takut. Tapi siapa yang boleh wakilkan diri kita, jamin kedudukan kita masa tu? Tak ada lain. Kalau harap diri kita, memang orang ni, orang keliling diri kita, yang sayang kita pun, tolong berapa banyak, berapa lama dia mampu. Nak jaga, nak tolong sampai bertahap, kadang ha, kalau sakit sampai bertahap yang memang menyusahkan dan menyebabkan dia tinggalkan kerja, tinggalkan macam-macam uh, lah dan menyebabkan susah tak amai orang mampu tapi hasbunallah wa ni'mal maula hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir ini je doa hasbunallah la ilaha illahu alaihi tawakal tuwa wa rabbal arshil azim doa-doa lah kita baca sebab apa? ada ketikanya ha, kita tak ada siapa yang dapat kita bergantung kecuali Allah subhanahu wa ta'ala ada masanya orang yang kita tak pernah kenal yang tolong ada masanya anak yang derhaka yang kita dah buang, dia yang datang. ada seorang ni dia cerita sampai pada masa sakit betul-betul, anak yang dia dah buang, jangan jangan jejak kaki kat rumah ni. Engkau bukan anak aku. Kau celaka, derhaka macam-macam lah. <guluh> dah halau keluar rumah. Rupanya anak yang dianggap derhaka lah anak yang paling berjasa ketika akhir hayatnya. Hati manusia berubah-ubah. Tapi dengan Allah, letakkan diri pada Allah Subhanahu Wa Taala, yakin dan sayang pada sayang pada Allah, cinta pada Allah, yakin dengan Allah Subhanahu Wa Taala, bergantung pada Allah Subhanahu Wa Taala, inilah yang menyebabkan kita akan merasai kemanisan iman. Ha, tak adalah. Orang tak terima kasih pun tak ada masalah. Kita tetap buat baik. pengalaman saya, bukan pengalaman contoh. Saya buat pengalaman, saya bantu kumpulan sekian dan sekian. Kemudian tak kenang jasa. Sebab tu saya malas nak buat baik lagi. tak kenalah tu. Okeylah, bagi tolong tolong tolong. Okey dia tak nak jasa tak nak jasa cerita nombor dua. Buat lagi yang lain. Ha fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bila dah siap satu satu benda fansab mula buat benda baru atau mulakan ibadah syukur kepada Allah Subhanahuwataala banyakkan ibadah wa ila rabbika farghab dan pada Allah lah tempat kamu berharap. Hmm. Kadang-kadang isu eh? Orang yang kita sayang, kita cinta, kita tolong Tolak dengan isu yang kecil-kecil ya? Yang kita dah bagi banyak berlakulah kekurangan sikit. Manusia tak sempurna. Menyebabkan mereka tidak menghargai. Akhir sekali, tidak ada tempat lain kecuali pada Allah. hanya pada Allah. Sebab itu, dalam segala bab, kita hanya bergantung kepada Allah SWT. Kita habiskan sikit insyaAllah Yang ketiga. Yang ketiga, wabangkana wa man kana yakrahu an yarji'a fil kufri ba'da an anqadha-hu Allahu minhu kama yakrahu ayulqa fil nar dan barang siapa yang benci untuk kembali kepada kekufuran atau kembali kepada perkara maksiat kekufuran dan cabang-cabangnya sebut kufur dengan cabang-cabangnya kalau buat sebagai daripada cabang kekufuran kufur kufur Syirik sebagai pada cabang kufur. Maksiat sebagai pada cabang kufur. Tapi dia tidak menjadikan seorang itu terkeluar daripada Islam. Ha. nifak sebagai pada cabang kekufuran. Okey, Orang yang benci kepada kekufuran dan cabang-cabangnya, sebagaimana dia, dia benci itu kembali kepada kekufuran, sebagaimana dia benci untuk dicampakkan dalam api. Tak ada seorang pun suka nak kena bakar betul. Sama ada api dunia atau api hari kiamat. Dua-dua ada tafsiran ulama. Tapi tak ada seorang pun yang suka dia dibuang dan dicampakkan dalam api. Takut dia untuk balik semula kepada kekafiran, balik kepada uh, kepada maksiat, macam dia takut dicampakkan dalam api. Mana kalau tahap begini, insya-Allah iman yang ada pada diri dia manis. Tapi kalau dia tu Oh dulu best juga I wait am Dia dah mula Dia tak Dia bukan mensyukuri Dah terselamat daripada Maksiat Tapi dia angan-angan Best juga dulu I wait am Oh dulu wah. Dia mula cerita Dulu masa aa, Jadi gangster dulu, dulu Orang bagi duit free free je ya. Dia dah bertaubat Dia dah bertaubat Tapi dia tak benci Untuk balik pada kekufuran Kerana Kekufuran dan maksiat ni ada tak sebahagian daripada kekufuran maksiat ada kelazatan? Ada, ada kelazatan, ada keseronokan. Uh, kelazatan yang ditolak oleh syarak, tapi ada seronok. Zina ada seronoknya, merompak ada seronoknya, mencuri ada seronoknya, mana tak seronok. Kerja susah nak dapat duit. Ha? Uh, kena marah dengan semua sekali. Yang ni dia boleh dengan senang-senang dapat. Senang-senang dapat dapat duit. Jadi ada keseronokannya. Uh, semua maksiat tapi Ha, siapa yang bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dia kena sifat satu benda dia benci untuk balik semula benci dia balik semula bila kala tiga perkara ni mana mendahulukan cinta Allah dan cinta Rasul kepada segala perkara yang kedua ha, mencintai seseorang hanya kerana Allah Subhanahu Wa Taala dan ketiga ha, dia tak nak ha, kembali semula kepada kesalahan dan kekufuran yang dia buat sebagaimana dia benci masuk dalam Ha, dia campak dalam api inilah dia perkara yang menyebabkan dia akan mendapat uh, kemanisan dalam iman Okey, yang perbincangan depan adalah melengkapkan apa yang kita bincang hari ini insyaAllah uh, kita buka soalan sikit lah Allah. kalau ada soalan, silakan Ya, yeah. semua amal ibadah la tahqiran min al-ma'ruf syai'a, jangan rasa jangan berasa kecil atau pandang kecil perkara baik satu pun yang kita buat. Apa sahaja yang kita mampu buat, kita buat. Walaupun sebesar atau separuh biji kurma, makan bagi separuh tak apa. Apa yang kita mampu. Ada orang tak mampu sedekah dengan apa, apa, dia mampu senyum je. <laughs> Betul? Tak mampu dah. Last kali kalau orang minta, minta kita minta duit. Memang tak ada. Jangan marah pula. Aku pun tak ada duit. <laughs> Last kali ini, mampu senyum je lah. Ha? Tapi bukan senyum manjang. Kan? Tabung lalu senyum je kan. <laughs> Semua manjang tak. Mana sergan senyum mana maksudnya kita tak mampu apa. Kadang-kadang kita hanya mampu dengan senyum. Betul. Ha. Semua perkara. Kalau kita tengok pada uh, buku, uh, buku Uh, mana uh, Syu'abul Iman Syu'abul Iman yang sekarang oleh Imam kan dan juga buku Syu'abul Iman orang uh, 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 ulama yang lain ataupun buku 62 amalan membuka pintu syurga buku 36 amalan yang mendekatkan membuka pintu syurga dan macam-macam lah amalan yang disebutkan tu amalan yang simple kecil dalam pandangan manusia tetapi menyebabkan orang yang buat tu dimasukkan dalam syurga termasuk buang ranting lalu-lalu pan imam tadil azan dan tariq nabi kata yang hadis uh, hadis uh, uh, iman imannya ada lebih daripada uh, 60 cabang tinggi paling tinggi sekali kalimah la ilaha illallah ada lafaz sebut uh, lebih 60 ada lafaz sebut lebih 70 tinggi sekali kalimah la ilaha illallah yang paling rendah adalah buang duri daripada jalanan artinya kalau kita jalan nampak paku alihkan atau ambil uh, atau buang sampah itu termasuk syu'ab syu'ab iman uh. dan kisah seorang lelaki yang buang azal daripada lelaki, daripada Daripada jalan Sedangkan dia tak ada amal kebaikan selainnya Selain kalimah lah, Allah dan buang Satu benda yang kebaikan dia buat Allah redha dengan perbuatan Perbuatan dia hmm. Jadi Atau bagi minum pada binatang Binatang pula bagi minum pada siapa? Yang bagi minum tu Siapa? Pelacur Yang diberi minum adalah Anjing <laughs> Mana? Amalan pula amalan paling simple Hanya bagi Minum Tapi Allah redha riḍa la tahqiran min al-ma'ruf la min al syai'a jangan sekali-kali merasa pandang rendah dengan kebajikan yang kita lakukan apa mampu buat buatlah paling kecil sekalipun maksudnya kalau kita nak tolong tak mampu tolong banyak tolong sikit pun harap daripada Allah Subhanahu dan semua bab dengan tenaga ke dengan uh, harta dengan apa sekalipun termasuklah sedekah tadi wallahu taala alam subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Wassalamualaikum sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala wa wa warahmatullahi wabarakatuh.